masalah uh, hukum hakam khatib ya yeah, ketika menyampaikan khutbahnya uh, ditegah seorang khatib daripada mengangkat tangannya ketika menyampaikan khutbah ya yeah? uh, dalam sebuah dalam sebuah uh, hadis daripada riwayat muslim Umarah bin Ruwaibah mengatakan laqad raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma yazid an yaqula bi yadihi hakada wa ashar bi isbahihi al musabbihah umarah seorang sahabat mengatakan aku melihat Rasulullah menyampaikan khutbahnya dan baginda tidak lebih daripada sekadar memberi isyarat dengan uh, jari uh, telunjuknya ya yeah? ketika menyampaikan khutbah jumaat nak mengatakan bahawa nabi tak pernah sampai uh, mengangkat tangannya ke atas atau apatah lagi kedua-dua tangannya ke atas ketika uh, menyampaikan khutbah. Uh, barangkali ada yang uh, kurang faham tentang apa yang dimaksudkan mengangkat tangan ni. Uh, kita boleh nampak uh, mengangkat menggerak gerakkan tangan ni, mengangkat-angkatnya ke atas. Memang menjadi kebiasaan orang yang sedang bercakap. Ya, yeah, biasa kalau bercakap dia tunjuk ke atas, ke atas ni, ya. Yeah. Uh, jadi nak mengatakan dalam khutbah Jumaat dia ada ada keadaan yang khusus di mana seorang itu ditegah daripada mengangkat atau menggerak-gerakkan tangan dia ketika menyampaikan khutbah. Sebaliknya kalau nak paling kuat dia nak angkat pun dia angkat macam ni Ya, itu kalau ada Keperluan lah, dia rasa dia nak tunjuk ke atas macam ni. Ya, ini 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 yang dibolehkan. Ini yang nabi buat. Tapi sampai angkat tangan tunjuk ke atas kanan kiri, ya, angkat kedua-dua tangan, dia tengah marah sangat dia angkat, dia hempas tangan dia ke apa ke, ini semua ya, ditegah. Ketika menyampaikan khutbah uh, Jumaat yeah? uh, Juga termasuk di antara permasalahan Kenaan tentang uh, solat Jumaat ini Saya ada beberapa, ada dua atau tiga masalah lagi Permasalahan Tentang Adakah seorang khatib ketika menyampaikan khutbah Perlukah dia memegang tongkat Perlukah seorang khatib Ketika menyampaikan khutbah memegang tongkat kalau kita lihat rata-rata khatib ketika khutbah Jumaat memegang tongkat jadi ini adalah satu persoalan sebenarnya adakah ini menjadi satu syarat atau adakah ia menjadi satu yang disunnahkan dia dianjurkan kalau syarat maknanya wajib kalau dianjurkan maknanya sunat ya di sini Imam Al-Albani mengatakan bahawa dia bukan sunnah dia bukan satu sunnah ta'abudiyah Untuk seorang khatib memegang tongkat ketika menyampaikan khutbah Memang telah sabit bahawa Nabi menyampaikan khutbah dengan memegang tongkat Tetapi Syekh Al-Albani rahimahullah menjelaskan bahawa Kita harus faham Tentang perbuatan Nabi memegang tongkat ketika menyampaikan khutbah ni Bahawa dia bukan satu sunnah ta'abudiyah dengan erti kata nabi pegang untuk pahala sebagai ibadah. Sebaliknya Syekh Al-Albani mengatakan nabi memegangnya kerana adat atau kerana keperluan baginda uh, kepadanya. Ya, untuk nak uh, apa membantu baginda ya berdiri ya atau membantu baginda berjalan ya jadi nabi perlu kepada tongkat itu untuk berjalan atau untuk berdiri maka kerana itu baginda memegangnya. Maka ini kita kata dia kembali kepada masalah antara dua jenis sunnah, satu sunnah taabbudi atau sunnah uh, ibadah, satu lagi sunnah adat, ya. Yeah. Yang mana kita harus uh, membezakan antara keduanya supaya kita tak keliru, keliru. Seperti mana kita lihat Nabi ketika Kebiasaan Nabi keluar rumah baginda pakai serban Jadi persoalan di sini Adakah ini satu uh, sunnah ta'abudi Dengan erti kata Boleh kita faham secara am Bahawa Nabi akan menyampaikan khutbah juga dengan pakai serban Jadi adakah ini satu syarat yeah. uh, Nabi berambut panjang Maka Nabi ketika menyampaikan khutbah kebiasaannya dalam keadaan rambutnya rambutnya panjang ya? maka adakah ini menjadi satu syarat juga ya begitu juga nabi menyampaikan khutbah dengan menggantungkan jadi adakah ia satu syarat atau adakah ia satu sunnah yang dianjurkan buat seorang khatib jadi insyaallah kalau kita sudah faham kita sudah dapat membezakan antara sunnah taabbudi dengan sunat sunnah adah atau sunat adat ya Dapat kita simpulkan bahawa Memakai serban Atau rambut panjang Atau memegang tongkat Dia semua masuk dalam ruang lingkup Sunat adat Nabi SAW Yang mana Nabi melakukannya bukan untuk pahala Tetapi kerana itu dalam keadaan keperluan Atau kerana itu keadaan ketika zaman itu Merujuk kepada serban dan juga rambut panjang Itu adat ketika itu Adapun tongkat itu kerana keperluan baginda terhadapnya. Maka kalau seorang khati pada hari ini kalau dia perlu kepada tongkat untuk membantunya berdiri, maka kita kata teruskan, pegang tongkat tak ada masalah. Tetapi kalau orang sampai yang muda-muda, ya, dia tak ada keperluan, tapi dia pegang tongkat juga, maka ini jelas ada salah faham ya terhadap memahami perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya.